Sungai Blaine merupakan salah satu lagi sungai yang terpanjang dan terbesar selain Sungai Brunei. Sungai Blaine merupakan laluan kedua utama di daerah Blaine selain jalan raya kerana sesetengah penduduk di daerah Blaine ini seperti penduduk kampung Sungai Teraban. Sungai Blaine menjadi laluan kedua terpenting untuk pergi dan balik ke Bandar Blaine kerana menggunakan perahu tambang dari kampung Sungai Teraban ke Tambing ini cuma memakan masa kurang 2 minit berbanding menggunakan kenderaan. Aktiviti menambang masih lagi dijalankan tetapi tidak sebanyak dulu kerana harus pemodenan. Selain penduduk kampung, kapal-kapal perusahaan juga turut melalui perairan Sungai Blaine dalam urusan pekerjaan seharian. Keunikan dan kecantikan Sungai Blaine merupakan salah satu lagi penarikan pelancongan singgah ke daerah Blaine selain kota yang menghasilkan minyak dan gas. Sesetengah penduduk kampung Sungai Teraban berumahkan separuh darat dan separuh sungai. Sesetengah penduduk kampung ini menangkap ikan merupakan kerja sepenuh masa sejak dulu lagi. Nelayan yang turun ke laut adalah rutin harian bagi penduduk kampung Sungai Teraban. Sungai Blaine ini adalah laluan utama kebanyakan nelayan di sini kerana ianya berhampiran dengan Kuala Sungai. Sungai Blaine ini juga boleh dilalui hingga ke ulu pendalaman seperti Ulu Badas, Merangking, Kampung Sukang dan seumpamanya. Inilah yang dapat digambarkan keindahan suasana persisiran sungai, suasana Kampung Sungai Teraban dan aktiviti nelayan penduduk kampung di sini. Kehijauan pokok-pokok nipah yang tumbuh meliar di Sungai Blaine ini menambahkan lagi keindahan Sungai Blaine di sepanjang laluan di sini. Sungai Blaine ini juga berpotensi dijadikan satu lagi destinasi tarikan pelancongan sama ada dalam dan luar negeri kerana kehijauan pokok-pokok nipah yang tumbuh meliar ini mengukir keindahan Sungai Blaine.